Mama. Tuh Ante. Mama. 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 Oh, kau tidak suka mama kau. Kau suka bapak kau saja. Mama. Coba bilang papa, baru dia bilang mama. Coba dia. Mama. Belasan. Mama. Oh, kau tidak minat mama kau. Mama. Kasihan nanti. Papa. Lucel. Mama. Papa. Mama. Papa. Mama. Mama. Ayah. Mama. Cakap. Atuh. Mam. Kasih jauh di atas. Sana kasih. Lozel, lozel. Mama. Papa. Mama. Ayuh. Lozel, lozel. Mama. Kasih jauh. Kasih jauh. Lozel, lozel. Mama. Mama. Lozel. Mama. Pimboros gimana mama? Mama kanto. Mama kanto. Lozel. Lozel. Mama kanto. Dia mau jalan-jalan. Mama kanto. Ah, gede. Tuh, kola. Kola. Nah. Kola. Istulah. Mau apa? Mau sudu. Mama. Nak uroko aratu koma. Aratu koma. Nana. Mama. Mama. Mama Lozel, mama. Kola istula. Why are you crying? Nakuroko. Lozel. Ini kopi yang ini. Oke. Okay. Terima kasih. Ini nanti punya. Oke. Okay. Oke. Okay. Ponsi kau ke? Nak antik ya? Ponsi kau ke? Ala warasuk mo ke Lozel? Ala wak ya? Ala wak Lozel? Ala wak rasuk mo Lozel? Oh, Lozel, Lozel. Mama. Papa. Mama. Papa. Mama. Mama. Mama bilang. Sedih mama, tidak kena sebut nama dia. Kau ingat bapak saja? Hah? Halo, Zen. Mama bilang, bayi. Mama, mama. Ayah. Mama. Mama Lozel. Lozel, Lozel. Mama. Ma. Mama. Mama. Mama Lozel. Panggil. Mama Lozel. Ayah. Biut, kok kasih main-main dia, Biut? Dukunglah. Dia mau pergi tempat kau. Okay, bye. Lozel, bye-bye. Ayun-ayun. Bawa dia ayun-ayun lah. Bye, Lozel.
habis. Sayang. Biut, kok tidak makan lagi? Aduh, licin. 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 Apa ini licin? Tapi sekarang yang naik.